Ana jilcha. An malam gore kamu kisif bali nara gore. Namni namni nara gore. Tika gudan kan riyan kamni ana jilcha ko. Mukti le bala kaba. An malam kaba. Mukti balan kamni muka silki ko. Mukti balan kamni. Muka honget na ida. Mukti balan kamni. Karabi samira baka kasa taja jira. Kanamni nara gore ana jilcha malifi. Mal gore. Yenyu jirada. Ikan neragore, budaya neragore. Franka, kau galis nama. Atau Sanyi, aku mana-mana gara-gara berada-gara buka hartu. Sinagari. Mani, mali dah. Jiron dua. Nah, ajaib apa? Amma yu mita kasab sini. Obama mati ya sama tiut. Agar ini. Akam. Mani nagano gara-gara bida. Akam. Cerita. Akam ini. Akam ini. Iste nama kesa bate kok Obama mati say. Mali, kaya roh rumah. Pashandana di maira. Garam? Kunas. Pashandana? Iya. Shefanam? Iya. Nagara garuati. Jiru kunas agaratam. Jiru jirin. Mani. Guyana raga guya adil batara. Guyana pashandana dah. Tolak sih, pasti mu. Guanta tu tulah gaya sih. Wei nama, ain nama. Ain. Kesa yu ya syamar rebara kana. Nama jual tu. Wah macam jadi tu mula ngapa? Lah, jadi batera berbeju. Mana berada kita abate? Kongkolatar abe? Yes. Inggal ceh? Full. Full abe? Kasgorani, kasgorani? Bukan wek kesa inggal ceh? Wani sanggot anggapa sana utuh iji kerge. Gadi dua masyarakat nabat tu. Jalan leke mo. Angko? Angko nak kete sistem ah? Kade udah. Kena gadi sisa rawat atau kotor sistem kade. Dursa. Angko? Kau tuh asono. Jadi betul darwe satu terti. Mana? Mana menteri masa tu pernah mana? Mana terti? Mana ni kes gawat sana diga. Kabatiri saat tengah gawat sana diga. Bintang mereka. Diga muncul. Alda de. Angko sta. Maaf Costa, wan tiup tua garde. Bal tay natim me, akas kat tamur kat tamur ada muri siti. Lakon aku maga apa sih? Isu maga apa sih? Arah sila debu. Mal, asila ni wan tiup sila tay. Ada abid debu ya ni. Sambat tay rebes ganama nak kasut mati wami, kasut mati bil bil, wami. Akas gode, nada gefer. Dela, dela, dela pe butuh ayam. As debi, dia nyok kat debeta. Mewari topan rabakan itu debeta. Mari, mari ya kom. Ya kita udah dalam bebas. Bahkan itu lebih tak mewari bil bil me. Mewari gafat dulu me. Warin dil batay sakatur. Nanti garun nama eh? Mana enggak dah? Karena aku nak gubatih. Mang kontain. Mang kontain. Air kasih di boleh jawab lu bil bilu hidan desu. Rakon kamu. Agar tak akan dibaca. Lepas itu dil batay rebes aku makan agan nama mana? Atau opsi. Mal tadi, sanyi. Tak ada abid debu dah. Sila diga mem. Mal kot. Opsa sasi bagian. Opsa yo bikin sasi bagian musif. Ambil pelapan. Yo. Wari dah. Wari. Ambil pelif. Rakot tak boleh. Wari ambil pelapan. Ambil pelif. Ambil pelif. Rakot makan. Bukti. Hello, hello. Esa kisan. Malte. Matumo mo respect. Awi. Si? Mang kabdu ka kupa ba kiti so? Wana ko pag pila devi. Tun si teme. Ina matu mali ka. Ina mo na mawjinde mana manyata. Kaya tumab jala liba. Jala li. Jala ka. Ina mo isip si suna. Kaya sa pambe ko. Wasi temo. Tak wajar lah. Ini sujud dia mungkin sih acara. Suku kutara lah keti. Ini warga mata was tu. Ama alifan ini dah kira aku dah mibuti. Wajib baca sana ke? Eh? Iri aku sih tu. Ken belajar. Kalau tidak jadi. Iya kalau jadi. Universiti dah kalau jadi. Tama jorokan. Ishe. Kuala Lumpur. Kita tu sen. Eh? Kasih mula. Kasih enggak tu. Kuala
jar baye jar jarar nama kasi luka tu yero gem te banat tolot ana ada chasta Esa jira mal la gafatan bakku man jirun jira ate esa jirta yenyu fan achuma awibra nakara awibra garta drakon gab tol awibra nakara sanyina tukotuk sanyina tukotuk hello oh si algera kot la kulos Así ni llora. Coto.